10 lah bintang. Quite a learning experience for me lah. Informasi yang dapat semua jelas lah. 5 bintang penuh. Hai, saya Is. Saya Iqbal. We are back. Siri workshop live make up kami kembali untuk kali kedua. Kali ni fokus kami adalah fashion. Anda nak belajar secara Macam mana nak shoot fashion dalam studio, cara set up lampu dengan betul, ataupun cara jadi income dengan fashion fotografi ni. Jadi jangan lupa workshop kami pada 11 Ogos nanti. Jumpa nanti. Bagi orang sikit boleh tak? InsyaAllah. Kat.